Hai, saya Fauzi Nawawi. Saya nak sahut cabaran Soulmate Challenge. Dalam cabaran ini, anda kena nyatakan ciri-ciri soulmate anda. Okey, pertama, ciri-ciri soulmate saya adalah seperti Liz Dawati. Sekarang ni saya nak cabar tiga rakan hati saya, mana mereka juga harus nyatakan ciri-ciri soulmate mereka. Yang pertama, saya nak cabar Fizz Fairuz. Yang kedua, saya nak cabar Remy Ishak. Yang ketiga, Faris Hazwan. Ada berat.